Yes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa maulana Muhammad karimil abai wal ummahat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa hadina ila siratikal mustaqim. Yang saya muliakan pengurusi surau Ikhwan Al-Ikhwan, Haji Muhammad Haji Abdul Rahman, dan timbalan pengurusi Haji Muhammad Rusli, dan juga yang berbahagia yang saya hormati Ijazah Masjid, imam, jemaah muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah karunia daripada Allah, taufik dan hidayah, rahmat yang dicurahkan, dikurniakan kepada kita sehingga kita dapat untuk meringankan langkah datang ke rumah Allah. Bukan mudah untuk berjinak-jinak dengan masjid, rumah Allah Subhanahu wa taala, yang kalaulah seandainya hati orang Islam ini terbuka hijab sikit, dia faham yang datang ke rumah Allah ini merupakan tetamu Allah, tetamu Allah. Dan kalaulah mereka sedar bila masjid ini merupakan taman daripada taman syurga, bila dizahirkan, dibuka hijab, confirm tuan, mereka pasti datang ke rumah Allah, jadi tetamu Allah, yang Allah Subhanahu wa taala akan berkati, tunaikan segala hajat hamba tadi, asbab hati, kaki, tangan, telinga, lidah, jasad dia telah terikat dengan rumah
Allah Subhanahu wa taala. Sebagai muqaddimah, ini ada 3 mic. Ini first time ni ada 3 mic. Biasanya 1 ya. Jadi ismi Muhammad dan nama saya Muhammad Mukhlis bin Muhammad Yunus. Sekarang tinggal di Sungai Buloh. Itu yang fikir awalnya itu Sungai Buloh. Tapi sebab ada ipar di sini, dekat sini, sambil ziarah. Degree saya Al-Azhar University, master di UM, dan sekarang sedang menyambung untuk PhD bahagian tafsir. Tafsir ya, dan doa daripada muslimat mudah-mudahan cepat selesai. Cepat selesai. Dah berkahwin dah. Anak 3, baru 3 kan? Tapi dah 3 ya. Yang pertama anak saya sekolah tahfiz wal qiraat di Kelantan, Pulau Condong. Yang kedua mata fiz sains juga di Kelantan, Tanah Merah. Yang ketiga kat rumah, Masjid Darjah, 3 lagi. Apa lagi tu? Itu pun. Jadi insyaAllah sebenarnya saya diminta untuk mengajar tentang bab makmum ataupun imam. Tapi dah petang kan, dah petang pun saya tengok tak ada lagi yang replay kan. Tunggu je apa baik. Sebab jauh saya fikir beranang ini kan. Tapi tak apalah, sebab insyaAllah berkat ziarah, mudah-mudahan Allah permudahkan perjalanan kita dunia dan akhirat insyaAllah. InsyaAllah kita pada malam ini, sebagaimana saya beritahukan kepada timbalan tadi, mungkin timbalan pun tentang malam ini insyaAllah kita tadabbur sikit Al-Quran, tadabbur Al-Quran yang merupakan satu aspek yang tidak boleh kita lepaskan ketika kita membaca Al-Quran. Afala yatadabbaruna Al-Quran, tidakkah kamu ini bertadabbur, memikirkan, memahami ayat-ayat Al-Quran? Sebab Al-Quran itu turun bersamaan dengan tadabbur. Jadi selayaknya dan semestinya, seharusnya kita sebagai orang yang telah menerima Al-Quran daripada Nabi Muhammad SAW yang diwariskan kepada kita, setidaknya kita faham sedikit berkenaan dengan ayat-ayat Al-Quran. Di antara tadabbur adalah apabila kita baca Al-Quran, bila kita baca berkenaan ayat-ayat tentang neraka contohnya, maka saat itu kita berhenti sejenak. Berhenti ya, sejenak. Untuk apa? Untuk kita berdoa kepada Allah, berlindung daripada neraka Jahannam. Allahumma inni a'udzubika min sakhatika wan nar. Ataupun kalau kita bahasa Melayu kita cakap je dengan Allah, ya Allah jauhkan kami daripada api neraka. 3 kali. Bila kita baca 3 kali, malaikat akan berdoa kepada Allah agar kita dijauhkan daripada neraka. Tengok doa malaikat. Dan apabila kita baca Al-Quran berkenaan dengan ayat-ayat syurga, berhenti sekejap. Berhenti ya. Lalu berdoa kepada Allah, Allahumma inni as'aluka ridhaka seperti mana Imam tadi bacakan, kanan
dan kiri. Minta syurga kepada Allah, maka pada masa itu malaikat akan mendoakan kita supaya kita didekatkan, dimasukkan ke dalam syurga. Itu ciri khas adanya tadabbur ketika kita membaca Al-Quran. Bila kita baca Al-Quran pun sama juga ada adab-adab, ya. Contohnya apabila kita baca Al-Quran dan kita berhenti membaca disebabkan oleh kita nak betulkan orang lain membaca, ataupun sesuatu yang masih ada ikatannya dengan Al-Quran, maka kita balik mula baca, tidak perlu membaca isti'azah. Tetapi apabila kita terhenti baca Al-Quran disebabkan oleh perkara-perkara luar, contohnya ada orang bagi salam, maka kita berhenti, Assalamualaikum, kita berhenti, Waalaikumsalam. Maka pada masa itu bila kita balik semula baca Al-Quran, maka mesti membaca isti'azah balik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Itu dia. Itu di antara ada adabnya. Paling tidak bila kita baca Al-Quran, maka tidak ada satu halangan di antara kita dengan Al-Quran. Sebab pada masa itu kita sedang berkalam-kalam, sedang bercakap-cakap, bersembang-sembang dengan kalam-kalam Allah Subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah pada malam ini, sebagaimana yang saya beritahukan tentang tadabbur surah Al-Duha atau bimbingan Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita menerusi surah Al-Duha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wad-duha wal-laili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, walal-akhiratu khairun laka minal ula, walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa'awa, wa wajadaka dhallan fahada, wa wajadaka 'ailan fa'aghna. Fa'ammal yatima fala taqhar, wa ammas sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Sadaqallahul azim. Okey. InsyaAllah, ya, arti ayat atau terjemahan ayat, ya. Demi waktu matahari sepenggalan naik, wad-duha, maka Allah bersumpah dengan waktu duha. Bagi Allah sebetulnya dia tidak perlu kepada sumpah untuk meyakinkan kita sesuatu yang kita telah nyata wujudnya, seperti duha. Ya, masa duha dia masa kita diberikan oleh Allah kepada kita, nyata, fakta, dalil. Sudah ada daripada Al-Quran. Bahkan kita telah nampak waktu duha, waktu malam, matahari, bulan, bintang, kan? Masa, ya, di mana kita berada di dalamnya. Maka Allah sebetulnya tidak perlu kepada sumpah, ya. Tapi mengapa Allah Subhanahu wa ta'ala, ya,
bersumpah juga dengan waktu duha atau menggunakan sumpahnya. Bila Allah menggunakan sumpah, maka kita mesti ingat pada al-muqsam alaihi, yang disumpah itu ada nilai yang hebat, yang tersendiri, yang patut manusia itu fikirkan. Apa itu ad-duha? Apa kepentingan duha? Bermulanya pagi. Bermulanya manusia beraktiviti. Dan pada masa itulah ada masa-masa yang manusia, orang beriman, orang Islam tidak boleh terlepas daripada nilai masa tersebut. Amalan-amalannya yang ada pada masa itu tidak boleh terlepas bagi seorang yang beriman kepada Allah. Bagi mereka yang beraktiviti, apa dia buat? Solat berdoa, solat duha. Di dalamnya ada solat duha. Ia memiliki berbagai macam fadilat yang Nabi SAW beritahukan kepada kita. Tuan-tuan, kita ini diberikan oleh Allah 360 sendi. Itu adalah nikmat yang Allah berikan kepada kita, yang kita perlu syukur dan mesti bersedekah kepada 360 sendi. Dan kita tak mampu untuk bagi setiap sendi, untuk bagi sedekah setiap sendi, syukur kepada Allah untuk bagi setiap sendi. Maka Nabi SAW bagi jalan keluarnya. Apa dia doa? Melalui solat dua rakaat. Itu sama sahaja kita berikan sedekah kepada 360 sendi. Tanda syukur kita kepada Allah. Bila kita tak buat solat dua, maka kita mesti ada hutang dengan Allah. Hutang dengan Allah. 2 rakaat. Itu. Yang keduanya, siapa yang solat 4 rakaat, Allah akan tunaikan, settlekan semua hajat. Hadis lain, semua hajat. Yang ketiganya kita mesti ingat, man kharaja, siapa yang keluar daripada rumah, datang ke rumah Allah, solat subuh dulu sekejap sampai syuruk, sampai syuruk, kemudian selepas berapa menit? 15 minit ada yang dinamakan sebagai solat sunat isyraq 2 rakaat. Ada ulama yang mengatakan itu bukan sunat isyraq, itu solat duha terpulanglah. Duha ke isyraq tak jadi masalah. Yang masalahnya tinggal solat. Maka Nabi SAW kata kepada kita, siapa yang solat 2 rakaat pada masa tersebut, maka diberikan seakan-akan dia telah melaksanakan, menunaikan haji dan umrah tamat. Sempurna. Bayangkan, hanya solat sunat 2 rakaat. Yang keempatnya, sebagai orang yang beriman, bila kita mulakan aktiviti, sepatutnya sebelum kita memulakannya, mesti kita ikat permulaannya dengan ikatan hati kita kepada Allah. Ikat kerja kita dengan ikatan kepada Allah. Kullu amrin zibalin la yubda bi bismillah aw bi alhamdulillah fa huwa akhta. Kau kama qala, setiap perkara yang dimulakan dengan tidak membaca bismillah ataupun memuji Allah, maka terputus keberkatan. Ini kalau muslimah nak masak kan, masak solat duha. Nak antara anak sekolah, contoh kita solat duha. Sekejap aja nak pergi bekerja, solat sunat duha. Supaya apa? Supaya kita dapat keberkatan daripada aktiviti.
kita. Sebab itulah yang membezakan di antara kita dengan orang bukan Islam. Minum sama dengan mereka, kita makan sama dengan mereka, kita bekerja sama dengan orang bukan Islam. Jadi apa bezanya? Kalau kita hanya bekerja, minum, makan, tapi tidak dimulakan dengan bacaan bismillah ataupun bil alhamdulillah ataupun memuji-muji Allah, tak ada beza. Dapat gaji sama dapat gaji, kerja sama bekerja, berniaga sama juga berniaga, sama juga. Maka ad-duha memberitahukan kepada kita, wahai hambaku, mulakan aktiviti bagimu dengan mengikat pekerjaanmu kepada Allah. Supaya apa? Supaya diberkati setiap apa rezeki yang kita dapat, diberkati amalan-amalan kita, diberkati pekerjaan-pekerjaan kita. Maka jangan tinggal solat duha. Yang tinggal berangkat dia tak lama pun berangkat. Itu adalah bimbingan yang pertama. Daripada ayat yang pertama, Allah bersumpah dengan waktu duha agar kita mengikat kerja kita, aktiviti kita, ya, dengan keberkatan, disebabkan oleh terikatnya amalan tadi dengan perkataan bismillah, menyebut-nyebut nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Wal laili idza saja, dan malam apabila sunyi. Ada apa pada malam? Kan? Malam kita dah pernah bekerja, kan, datang malam pergi masjid, rehat sekejap, dengar sedikit majlis ilmu. Tuan-tuan, majlis ilmu ni majlis masya-Allah. Ya. Tuan-tuan percaya tak kalau nanti karpet ni, tiang, lampu semua akan jadi syafaat untuk kita? Yakin tak yakin? Ya, pernah dengar bagaimana tongkat Nabi itu menangis, mimbar itu menangis, mimbar Nabi menangis. Pernah cerita kan? Bagaimana digantikan dengan yang baru, tersadai di dinding, menangis malam-malam, terdengar rupanya apa, mimbar ataupun tongkat yang telah diganti dengan yang baru. Kalau kita fikir, tuan, dinding semua ni nanti akan bercakap dengan Allah. Walaili idza saja, maka pada malam hari yang paling penting yang Allah nak beritahukan kepada kita, jangan tinggal solat tahajud. Para ulama mengatakan pada masa itulah para ulama-ulama yang terdahulu dia bercinta dengan Allah. Sebab apa? Sebab di situlah dia khusyuk, tenang, hening untuk dia berdua-duaan dengan Allah. Sebetulnya malam tu kan, ya ayyuhal muzammil, kan, qumil laila illa qalila. Wahai yang berselimut, bangun, kan? Bangun, hidupkan malammu dengan tahajud. Sebab apa tuan? Sebab bila kita nak bercinta dulu, tak sedar lah kalau kita ramai orang, kan? Dating bawa family, tak jadi dating dulu, kan? Maka pada malam harilah para ulama-ulama yang dulu mereka yang bercinta dengan Allah dengan cara apa? Bermunajat kepada Allah, mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang solat bangun malam, membaca Al-Quran. Membaca Al-Quran. Sebab apa? Sebab pada masa itulah kita berharap agar Allah Subhanahu wa taala dengar. Sebab apa? Pada masa itulah malam terbuka. Jelas dengan pintu langit yang terbuka, malaikat turun, Allah turun. Yang kita berdoa, Allah pasti akan kabulkan doa kita. Ya. Tuan-tuan ada pernah tak selama 20 tahun berdoa Allah tak kabulkan? Ada tak kira-kira?
Dan 20 tahun ni atau 10 tahun, 5 tahun kita doa. Pernah tak ada yang tak dikabulkan oleh Allah? Kira-kira ada tak ada? Ada. Kita fikir ada kan? Hakikatnya tuan, Allah tak pernah tak kabulkan doa semua hamba-Nya. Itu ya. Bila kita berdoa seakan-akan Allah tak kabulkan dan kita suuzon dengan Allah, maka pada masa itulah doa kita tak akan dikabulkan. Sebab kita dah suuzon dengan Allah. Allah kata, ya, berdoalah kepadaku, pasti aku akan kabulkan doa kamu. Ud'uni astajib lakum. Doa minta kepadaku, aku akan kabulkan segala permintaan kamu. Hanya saja lambat ataupun cepat, tunai ataupun kredit. Tuan-tuan nak dapatkan semuanya di dunia ataupun di hari akhirat. Kalau boleh ustaz ni dua-dua lah. Payah dah tuan, memang tak akan dikabulkan. Tak akan apa yang kita minta, Allah tak akan penuhi. Sebab apa? Sebab kalau seandainya aku penuhi semua doa hamba-Ku, dia tak mampu untuk dia pikul beban pengabulan doa tersebut. Sebab apa? Sebab bila aku kabulkan saja, dia jauh daripada aku, tak ingat aku balik. Sombong balik, tak ingat aku lalanya. Ya, kan? Maka berbahagialah bagi mereka yang berdoa selama ni tak dikabulkan oleh Allah. Berbahagia tu sebab Allah rindu dengan rintihan kalam-kalam dia, doa-doa dia. Dan Allah Maha tahu ia kemungkinan menjadi saham di hari akhirat, bank kita di hari akhirat, yang kita boleh ambil dan Allah boleh kabulkan di hari akhirat. Maka bila doa kita seakan-akan tak dikabulkan oleh Allah, maka buang jauh-jauh suuzon dengan Allah. Kan Nabi telah mengatakan dalam hadis qudsi, "Ana 'inda zanni 'abdi bi", aku bersama dengan sangkaan hamba-Ku. Kalau hamba-Ku sangka buruk, buruklah dapatnya. Bila hamba-Ku sangka baik, baiklah dapatnya. Maka pada waktu malam memang masa yang paling dekat kita dengan Allah. Allah buka pintu langit, cepat dikabulkan doa. Tapi kita mesti ingat bahawa doa dikabulkan ada masanya yang tepat bagi Allah, dan kadang-kadang kita tidak tahu apa di sebaliknya. Itu penting. Maka bila kita berdoa, serahkan semuanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, maka kita mesti ada husnuzan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Tuhanmu tidak sekali-kali meninggalkan kamu dan tidak pula benci kepadamu. Tuan-tuan, Allah bagi kita banjir, musibah, limpahan, adakah itu azab untuk kita? Ataukah tanda cinta Allah kepada kita? Itu musibah tu, tuan-tuan, bagi orang yang beriman, apa saja musibah yang Allah berikan kepada kita, itu tanda cinta Allah dengan kita. Tanda Allah tak tinggalkan kita. Ni, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Tanda Allah sayang kita. Tanda Allah tidak pernah meninggalkan kita. Sebab apa? Orang yang beriman akan diuji keimanannya. Untuk apa? Untuk menaikkan darjat keimanannya kepada Allah. Allah dah kata, walaupun ayat ini ditujukan kepada Nabi Muhammad SAW, refer kepada sejarah. Ya, tuan-tuan, biasanya wahyu ini turun 1 hari.
Lepas tu lepas 2 hari, seminggu. Ini diriwayatkan hampir 6 bulan ayat Al-Quran tidak turun. Tuan-tuan, ayat Al-Quran ini wahyu yang disampaikan itu seakan-akan surat cinta Allah kepada Nabi Muhammad SAW. Ayat-ayat cinta Nabi Muhammad kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bayangkan tuan, kerinduan Nabi, tuan, 6 bulan tak turun. Ya. Nabi turun naik bukit, tuan. Seakan-akan Nabi diriwayatkan hampir membunuh diri. Seakan-akan Nabi gundah gulana fikiran, ya. Dicampur lagi dengan apa, tuan? Dengan kafir Quraisy yang mengatakan kepadanya, di mana syaitan kamu? Di mana syaitan kamu? Adakah dia telah meninggalkan kamu? Ada yang mengatakan liver kepada Allah, ada yang mengatakan liver kepada malaikat Jibril. Sampai seperti itu. Tapi akhirnya Allah turunkan surah Ad-Duha, nak menggambarkan bahawa walaupun musibah, kesusahan yang kita hadapi, tuan, di sana ada sinar cahaya. Inna ma'al usri yusra. Ya. Tak ada cinta Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Tapi kadang-kadang cinta Allah ni tak terbalas oleh kita. Dahlah Allah bagi musibah, ya, tapi akhirnya mereka yang diberikan musibah tidak ingat Allah. Padahal musibah merupakan jentikan, kan? Jentikan peringatan, kan? Supaya manusia ini balik kepada Allah, ingat balik kepada Allah, taat balik kepada Allah. Nah, Allah dengan sekeli mata boleh jadikan, tuan, manusia ini datang ke rumah Allah. Musibah banjir, ya, mangsa banjir pindah ke masjid, betul, tuan, ya? Tuan, ya, makan di masjid, minum di masjid, kencing di masjid, semua di masjid. Tapi saat azan, saat sudah diiqamah, saat dikatakan imam telah memulakan solat berjamaah, kadang-kadang masih ada yang merokok. Bahkan ada yang meninggalkan solat padahal dia berada dalam rumah Allah. Kan? Kadang-kadang hati manusia ni kadang, ya, sifatnya ada 2. Kazzabu bi ayatin wastakbaru anha. Manusia ni kadang-kadang dia mendustakan ayat-ayat Allah, satu. Yang kedua, takabur, angkuh dan sombong. Ya. Itu merupakan ayat-ayat Allah yang dibacakan kepada kita supaya manusia balik semula ingat matlamat dia dijadikan oleh Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan aku tidak akan jadikan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepada-Mu. Balik semula ingat, taat semula dekati Al-Quran. Kan baru ni ada seorang makcik, kan? Seorang makcik seminggu dah tak baca Quran. Sebab apa, kan? Sebab habis Al-Quran. Ditanya mana Quran, tak ada habis. Menangis. Sebab apa? Seminggu tak baca. Maknanya adalah hatinya telah terikat dengan Al-Quran. Jangan tinggalkan Quran. Untuk menghidupkan hati kita, jangan tinggal Al-Quran. Jadi apapun kesusahan yang kita hadapi, tuan, insya-Allah Allah berikan bukan saja-saja, tuan. Musibah yang diturunkan kepada kita bukan saja-saja, tuan. Itu sebagai ingatan yang hati kita ini dah lalai jauh daripada Allah, jauh daripada rumah Allah, jauh daripada Al-Quran. Anak-anak kita, jiran-jiran kita, tuan, cucu-cucu kita, ini pun kita perhatikan. Dekatkan mereka dengan rumah Allah, ya, cintakan mereka dengan solat berjemaah, cintakan dengan bacaan ayat-ayat Al-Quran, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Jadi pada ayat yang ketiga, inilah bimbingan yang ketiga Allah kepada kita, bahwasanya Allah tidak pernah meninggalkan kita. Kan? Allah tetap cinta sayang kepada kita, diberikan musibah supaya kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang keempat. Dan sesungguhnya kehidupan akhirat itu lebih baik bagimu dari kehidupan di dunia. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Wala pasti, pasti akhirat itu, yang akhir itu lebih baik bagi kamu daripada yang pertama. Apa yang akhir, tuan? Kalau dalam amalan kita, yang baik akhir ke ataupun awal? Yang akhir. Sebab Nabi dah kata, innamal a'malu bil khawatim. Sesungguhnya setiap amal itu dikira di penghujung amalan tersebut. Maka selalu kita berdoa, imam berdoa, Allahumma timna bi husnil khatimah. Tutuplah kehidupan kami, khatamlah kehidupan kami dengan kehidupan yang baik. Sebab apa, tuan? Sebab ada manusia yang telah beramal sejak awal seakan-akan dia ahli syurga, akhirnya dimasukkan ke dalam neraka sebab su'ul khatimah. Ada, tuan, yang mula-mula amalannya seakan-akan kita melihat macam ahli neraka, rempit sana, rempit sini, tuan. Ya, lomba haram, apa tuan? Minum arak, tuan. Tinggalkan solat, tuan. Tetapi akhirnya Allah tetapkan bagi dia hidayah, sehingga dia ditutup kehidupannya dengan kehidupan yang baik, maka dia ahli syurga. Jadi Ihsan seperti ya. Macam mana, tuan? Hanya kita ni kita undi. Azan dulu, beta azan dulu. Boleh teruskan ke? Boleh? Tak boleh tak apa pun. Kita ikut kepada ahli Korea. Ahli Korea. Kalau boleh teruskan, saya teruskan sikit lagi. Boleh tanya, insyaAllah. InsyaAllah.
Segituan insyaAllah kita teruskan sikit lagi. Walal akhiratu khairul laka minal ula, dan pasti yang akhir itu lebih baik daripada untukmu, ya, minal ula, dari yang pertama, ya. Jadi yang akhir itu yang lebih baik, ya. Mana baik Tuhan, dunia ke akhirat? Dunia ke akhirat? Akhirat. Sebab Allah hidupkan kita, ciptakan kita bukan untuk dunia, tapi untuk akhirat. Kita makan untuk akhirat, kita minum untuk akhirat. Muslimah aja kita masak untuk suamiku untuk akhirat. Hakikatnya memang kalau kita ingat bila kita baca Bismillahirrahmanirrahim, hakikatnya adalah untuk akhirat. Sebab kita masa ini ada pahala tak ada pahala? Kumpul, ya, solat duha suami, solat tahajud, baca Quran, berjemaah, pergi masjid, hajat, semua dapat. Semua dapat. Sebab khidmat seorang isteri kepada suami, zikir suami isteri, semua dapat. Kalau hajat tak zikir pun tak apa, dah dapat semuanya, tapi tak sedarlah zikir juga lah. Tepat, ya. Jadi tuan-tuan, kita kerja untuk dunia ke atau untuk akhirat? Akhirat, ya. Ya, kita ada anak, ya, kita ada cucu, semuanya adalah untuk akhirat. Barulah ada nilainya di sisi Allah, saham kita di hari akhirat. Kalau kita bekerja, beramal hanya untuk dunia saja, dapat dunia, akhirat tak dapat. Tak dapat, ya kan? Ya. Kerja-kerja kita, niaga kita, tuan, kerja kita di office, semua ada nilai-nilai akhirat bila kita mengikatnya tadi dengan bacaan
Milah niat untuk mendapatkan ridha Allah, ikat matlamatnya untuk hari akhirat. Maka tuan, kalau Allah tak mau tinggalkan kita, tak mau benci kita, jadikan matlamat hidup kita sehingga Z adalah matlamat akhirat. Itu niat kerana Allah. Sedekah niat kerana Allah, dapat musibah, niat, ya Allah, aku bersabar untuk mendapatkan ganjaran daripada Allah. Sebab tidak ada satu ganjaran bagi orang yang bersabar ila jannah, kecuali syurga. Mereka tuan-tuan yang terkena musibah, sebetulnya dekat lagi mereka dengan syurga, asalkan jangan tinggal solat, asalkan jangan tak ingat Allah. Ambil pengajaran, selalu ingat Allah, ikat hati kaki semua jasad kepada Allah, bersabarlah terhadap musibah. InsyaAllah. Jadi mereka ni Allah bagi peluang syurga tuan. Yang kita pun juga ada peluang tuan, sama juga kita pun ada peluang membantu mereka, berdoa untuk keselamatan mereka. Itulah saham kita di hari akhirat. Ya. Jadi kata Allah, wadal akhiratu khairul laka minal ula. Jadikan kehidupan kita semua matlamatnya adalah untuk mencapai ridha Allah, untuk mencapai kebahagiaan di hari akhirat. Sebab apa tuan? Sebab bila kita bahagia di akhirat, bahagia selama-lamanya. Bila sengsara, sengsara selama-lamanya. Wal-a'yazubillah. Betul. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Satu ayat lagi tuan. Boleh kan? Satu lagi. Jauh tuan. Aduh fikirnya. Dan kelak Tuhanmu pasti memberikan kurniaannya kepadamu, lalu kamu akan ridha berpuas hati. Ya Allah tuan. Ya, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Sebab asbab segala aktiviti kita matlamatnya ada akhirat. Allah bagi musibah, Allah bagi susah, tetap husnuzan dengan Allah, maka Allah bagi ridha kepada kita. Allah bagi ridha kepada kita. Tapi pertanyaannya, macam mana kita nak kenal ridha Allah dan Allah ridha kepada kita? Macam mana kita nak kenal Allah tak tinggalkan kita? Apa tanda Allah tak meninggalkan Nabi? Apa tanda Allah tidak membenci Nabi? Itu ada pada ayat 6 hingga 11 jawapannya. Ya. Jadi dalam hadis Nabi SAW, yang bila kita nak tahu macam mana Allah ridha kepada kita, ya, hati kita itu di saat dapat nikmat ataupun musibah sama sahaja. Bila kita dapat musibah ataupun dapat nikmat sama saja, tak ada beza. Tuan, yang kerja office contohnya, dia sudah 10 tahun kerja. Ada yang budak baru kerja 2 tahun dapat naik pangkat terus, yang dia tak naik pangkat. Macam mana hati dia masa itu? Ini kurang ajar bos ni. Apalah ni. Kalau hati dia tak ada masalah, tak ada masalah. Dia naik pangkat ke, dia lebih gaji ke, banyak gaji ke, dapat bonus, bagi orang yang hatinya ridha tak ada masalah. Sebab matlamatnya bukan duit, matlamatnya bukan bonus dan pangkat, tapi matlamatnya adalah akhirat. Dia tunaikan amanah dengan sebaik-baiknya. Tak kisahlah orang lain, orang baru dapat lebih gaji, bonus lebih, dia tak dapat, tak ada masalah. Jarang tuan dapat macam ni. Kalau ada pekerja macam ni tuan, Allahumma salli. Maka untuk kita boleh faham, ya, ridha, kita dapat ridha Allah ni, itu dia.
di mana hati tadi bila dapat nikmat ataupun dapat musibah maintain. Biasanya orang dapat nikmat Allah, kan? Dapat musibah ya Allah. Itu biasa. Tapi dia bila melampau-lampau dia yang tahu. Pastilah bila anak meninggal, isteri meninggal, dia menangis. Tapi lepas itu setidaknya dia mengatakan Allahumma ajurni fi musibati wa akhluf li khairan minha. Ya, bila Allah bagi kita kesusahan Tuhan, maka baca doa ini, ya Allah berilah ganjaran terhadap musibahku ini dan gantikan dengan yang terbaik. Ya, itulah Tuhan. Jadi apabila kita boleh dapat amalkan yang pertama, kedua, ketiga tadi, ya, yang keempat, maka insya-Allah Allah Subhanahu wa taala akan berikan kepada kita sesuatu yang pasti kita akan ridha. Pastinya kita akan mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala dunia dan hari akhirat. Jadi tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sebelum saya tutup ada sedikit amalan yang kita boleh amalkan untuk seharian kita. Paling tidak hati kita ni terikat dengan ingatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam Quran itu ada disebutkan lahu maqalidus samawati wal ard. Bagi langit bumi ini buhul-buhul, tahu buhul tu ada tiang-tiang. Ya. Dalam sebuah riwayat, ya, bahwasanya ada 7 zikir. 7 zikir berdasarkan kepada 7 buhul tadi yang perlu diamalkan oleh seorang hamba. Sama ada sekali ataupun pagi dan petang, terulang. Ya. Yang pertama adalah subhanallah 100 kali. Alhamdulillah 100 kali. Allahu akbar 100 kali. La ilaha illallah 100 kali. La haula wala quwata illa billahil azim 100 kali. Kemudian istighfar kepada Allah, astaghfirullah wa atubu ilaihi boleh, astaghfirullah boleh, yang panjang pun boleh. 100 kali. Baru tutup dengan salawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 100. Maka jadilah 7. Maka amalkan maqalid 7 bukhul ini setiap pagi dan petang. Mudah-mudahan segala aktiviti kita, amalan kita diterima oleh Allah. Hati kita, jasad kita diikat dengan ingat kepada Allah dan mengetahui dan memahami tentang matlamat hidup kita adalah untuk hari akhirat. Jadi itu saja untuk setakat perkongsian ilmu pada malam ini. Terima kasih kepada para jemaah yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang daripada kelemahan saya. Kullu min indillahi azza wa jalla. Dan kita tutup dengan tasbih kifarah dan suratul asr. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.